Assalamualaikum semua. Saya Taqib Muhaimin. Kali ini saya nak kongsi pendapat dan info pasal SUV terbaru Pro 2 yang bakal dilancarkan tak lama lagi. Boleh jadi awal tahun depan. Kita semua boleh agak dan tahu dah yang SUV Pro 2 ni diambil sebiji dari Toyota Rush yang dah pun dilancarkan pada 18 Oktober yang lepas. Sebelum saya sembang panjang, saya nak minta viewer-viewer yang mana belum subscribe channel saya, Taqib Muhaimin, anda boleh subscribe sekarang ya. Pastikan anda tekan button subscribe yang warna merah tu bertukar jadi warna kelabu. Tekan button loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang terbaru. Tekan sekali button like dan share, tanda sokongan anda. Show me your support, I will serve you more interesting video content. Aduh. Baiklah, jom kita tengok dulu gambar-gambar teaser Pro 2. Sambil anda tengok gambar-gambar teaser SUV terbaru Pro 2 yang saya sediakan ni, bolehlah saya bercerita sikit. Walaupun dari mata kasar nampak sama je reka bentuk, tapi ada perubahan-perubahan yang dilakukan oleh Pro 2. Untuk bahagian luaran, rekaan bumper depan dan belakang nampaknya direka semula dan lain sikit dari Toyota Rush. Yang SUV Pro 2 ni kalau anda perasan, lampu DRL jenis berkembar. Kalau lampu DRL Toyota Rush jenis yang single ataupun satu garisan je, DRL bermaksud daytime running light ataupun daytime running lamp lah. Grill depan ada perubahan walaupun nampak tak ketara. Saya selitkan sekali gambar bahagian luar dan dalam Toyota Rush terbaru supaya anda boleh bayangkan macam mana rupanya nanti SUV Pro 2, lagi-lagi bahagian dalam dia tu. Ramai mengharapkan harga SUV Pro 2 dalam lingkungan RM70,000 sehingga RM80,000 je. Apa yang kita boleh tahu, SUV Pro 2 diambil dari platform Toyota Rush dan harga Toyota Rush pula belum diumumkan. Tapi jangkaan bermula dari RM93,000 sehingga RM98,000 bagi varian tertinggi. SUV Pro 2 dijangka menggunakan enjin berkapasiti 1.5 liter sama macam Toyota Rush yang terbaru tu, yang pasti ditune sesuai dengan karakter SUV. Walaupun dalam kategori SUV, Pro 2 menjanjikan SUV ni jimat minyak dan best in class katanya. Info yang diletakkan di gambar teaser, penggunaan bahan api sebanyak 15.6 km per liter. Kiranya setiap 15.6 km kita bergerak, dia makan 1 liter je. Satu lagi yang menjadi isu rakyat Malaysia, ramai yang anggap SUV Pro 2 ni kompetitor ataupun saingan kepada SUV terbaru Proton X70 tu. Sebenarnya SUV Pro 2 bukan saingan SUV Proton ya. Lain segmen, lain sasaran pembeli, walaupun dalam kategori yang sama iaitu SUV, Sport Utility Vehicle. Gambar-gambar dalam video saya ni dikreditkan sepenuhnya kepada Paul Tan dan Pandu Laju. Terima kasih kerana berkongsi gambar, teaser dan ilustrasi SUV terbaru Pro 2. Untuk info yang lebih mendalam, korang boleh terus search paultan.org dan pandulaju.com.my. Macam-macam info automotif korang boleh jumpa dalam website tu. Sekiranya anda ada sebarang komen ataupun pendapat mengenai SUV terbaru Pro 2 ni, anda boleh je komen di ruangan di bawah. Komen je, boleh kita buat discussion. Orang Malaysia kan ramai yang pakar-pakar bidang terjun ni kan. Jumpa lagi saya di video akan datang. Terima kasih kerana menonton video saya dan terima kasih atas sokongan anda. Assalamualaikum.